Okey, topik berkenaan dengan energy analysis of steady flow system, steady flow, aliran mantap. Bahasa Melayu dia adalah aliran mantap. Ini sekejap sorry. Kita nak ni. Okey, steady flow Ni adalah aliran mantap. Dan juga steady flow device. Itu maksudnya alat-alat yang berkenaan dengan contohnya macam device ni macam nozzle, macam valve, macam turbine dan sebagainya, kompresor dan sebagainya lah. Okey, ni kita nak buat satu conservation of mass yang berkenaan dengan mass. Volumetric and mass flow rate. Okey, contohnya dalam satu pipe. Ni kita ada satu pipe. Ni pipe. Okey. Dia ada out diameter dengan inlet diameter lah. Biasa kita study dekat inlet lah, inlet diameter. Ini ada aliran water lah contohnya, water. Saya. Ada kawan saya nak masuk. Okey, sekejap Okey, dah masuk Okey. Terima kasih atas informasi. Okey. Ada tunggu kawan masuk lagi. Okey, kalau ada lagi yang nak masuk sila bagi tahu. Saya dah on semua. Padahal saya dah automatic on. Okey. Okey, ada lagi. Baru 56 orang pelajar termasuk saya. Dia ada 64. Ada lagi lebih kurang dalam beberapa orang lagi. Okey dah Okey, nanti kalau ada lagi beritahulah. Okey, ini kita ambil satu analisis, satu bahagian. Biasa kita ambil analisis kat sini lah. Kita nak analisis kat sini. Okey, kalau kita besarkan dia, kita besarkan dia. Okey. Okey, dalam analisis ni kita ada paksi X, X. Dia ada paksi Y. Ini dia paksi. Dia tanda X, ini adalah velocity, V adalah velocity. Kemudian kita ada luas ni, A adalah area. Sorry. Ini adalah area. L ni adalah length. Kita buat keratan rentah, kita potong dia ni. Kita potong dia ni. Jadikan macam ni. Okey, ini L adalah length. Okey. Kita nak analisis satu bahagian dalam satu pipe. Satu bahagian saja. Okey, kemudian setelah analisis, okey, kita ambil satu ni. Volume of fluid in element. Volume apa? Berkaitan dengan apa? Isi padu lah bahasa Melayu. Isi padu. Okey, sementara kita nak tengok ni, kita tengok unit dulu. Unit. Unit ni kalau untuk volume meter cube. Kalau ada orang masuk Tak ada Okey, kejap. Okey. V adalah volume, A adalah area. Area unitnya adalah meter square dan length adalah unitnya adalah meter. Meter. Jadi apabila meter square kali dengan meter, dia akan menjadi meter cube. Jadi meter square kali dengan meter. Jadi meter cube. Ini kalau volume of fluid element. Ini maksudnya dia punya isi padu. Isi padu dalam satu pipe. Okey, velocity pula. Ni V kita boleh panggil velocity ataupun kita boleh ini volume A kali dengan L. Luas kali dengan panjang dia lah. Okey. Kalau velocity of fluid, kita boleh tengok velocity, apa unit velocity adalah meter per second. So, ni adalah meter per second. Length, ini apa? Unitnya adalah meter, panjang. T adalah time, bahagi dengan second. Ini adalah time. Ini namakan sebagai velocity of fluid. Jadi unitnya adalah meter per saat. Length bahagi dengan time. So, volumetric flow rate is the volume of fluid flowing per unit time. Okey. Apa tu dia volumetric flow rate? Kata apa sini? Flow rate. Q dot. Q dot sama dengan V, volume bagi dengan time. Ataupun area kali dengan length bagi dengan time. Ataupun, okey, ada masuk Tak ada Ataupun AV
unitnya adalah meter cube per second. Okey, ini adalah volume. Velocity. Halaju. So kat sini, volumetric flow rate unitnya adalah meter cube per second. Meter cube per second asalnya daripada velocity, volume bahagi dengan time, ini adalah meter cube per time, ataupun volume ni daripada atas ni A kali dengan L bagi dengan time, ataupun LT ni adalah velocity. Ni dia macam matematik lah, permainan matematik ni sebenarnya. Okey, ni jadi mass flow rate. Apa tu pula mass? Mass berkaitan rapat dengan kilogram. Flow rate adalah kadar alir. Kadar alir. Okey. Ini kita ambil juga gambar rajah tadi, kita analisis satu pipe. Kemudian mass of fluid in element, mass M. M ni adalah kilogram. Ini kena mahir lah dalam menggunakan unit-unit. Dan ni density, unitnya adalah kilogram per meter cube. Okey, V adalah meter cube. Okey. Kalau kita kalikan dia, selesaikan dia, potong-potong, yang tinggal adalah kilogram. Itu adalah mass of fluid in element. Ataupun volume kita pun dah tahu, area kali dengan length. Sama juga kilogram per meter cube kali dengan meter square kali dengan meter. So, tinggal kilogram. Jadi kita boleh selesaikan lah. So, mass flow rate. Kalau berkaitan dengan mass flow rate in the mass of fluid flowing per unit time. Kalau ada flow rate, kadar alir, ada rate ni masa. Ada m dot. M dot. Kalau kat sini pun dia ada q dot. Ini volumetric flow rate. Kalau ni adalah mass flow rate. Dengan kilogram dot. M dot. Jadi m dot mesti ada time lah. Kilogram. Unitnya adalah mesti kilogram per second. Ataupun kilogram per minit. Ataupun kilogram per hour. Berkaitan dengan time lah. Time. Dot ni adalah berkaitan dengan time. Okey, jadi M kali dengan T. Ini kilogram bahagi dengan time. Tak kisahlah second ke minit ke ataupun hour, tak kisahlah. Okey, ataupun rho AL. Density kali dengan area kali dengan length bagi time. Ataupun rho AV. Rho ni kilogram. Awak kena rajin main unit lah. A adalah area, meter square. V adalah volume. Sekejap, macam ada kesilapan di sini. Ini adalah velocity, sorry. Ini adalah velocity, sorry. Ini adalah meter per second. Ini sorry bukan V ni. Ini adalah velocity, halaju. So, kita boleh selesaikan, tengok kat sini. Kita boleh dapat, dapat kilogram per second. Itu adalah mass flow rate. Okey, jadi M dot sama dengan rho Q. Rho kita pun dah tahu, kilogram per meter cube. Q ni adalah meter cube per second. So, kita selesaikan kilogram per second. Ini adalah mass flow rate. Beza mass flow rate dengan volumetric flow rate. Dia ada dua lah. Okey, conservation of mass principle. The conservation of mass principle for the control volume. Okey, inilah control volume. Contoh kita analisis satu bahagian. Ini adalah control volume. Ada in dan juga ada out. Okey, kemudian the net mass transfer to or from a control volume during a time interval delta t. Del t is equal to net change increase or decrease in the total mass within the control volume during del t. Okey, contohnya. Okey, dalam soal sini kita berkaitan dengan masa, time. Ini pukul 1 petang. Apabila yang ni pula pukul 3 petang. Kalau anda lihat di sini ada mass in dan juga mass out pada pukul 1 dan pukul 3, suhu dia tak berubah. Suhu dia tak berubah, ini tak berubah. Daripada pukul 1 sampai pukul 3 dia stay sama saja. Sama saja.
So mass in the control volume MCV is constant. Maksudnya energy dan juga mass dia adalah constant. Dia constant. So total mass entering in the control volume during time tolak dengan total mass leaving control volume during time equal by net change in mass within the CV during time. Okay, mass in. Okay, mass in tolak dengan mass out equal by net change in mass during the time. So m dot, kita selesaikan secara matematik lah. Kemudian m dot ini yang persamaan pertama. Kemudian dia menjadi m dot in tolak dengan m dot out sama dengan differential of mass control volume bagi dengan time. So unitnya adalah kilogram per second. So kita selesaikan. So jadi dia punya pengakhiran dia, akhir dia ni total mass ni. So yang inilah. Okay. Okay, mass for the steady flow process. Steady flow, kadar aliran mantap. Aliran mantap sebenarnya. Ini adalah aliran mantap proses. Proses aliran mantap. Okay, contohnya mass. Mass 1. Maksudnya pada 2 kg per second. M2 sama dengan 3. So keluaran dia inlet ni ada 2 inlet. 1 outlet. Okay. So kalau anda lihat di sini total jadi M3 ini adalah M3 lah. Okay. M1 campur dengan M2 sama dengan 3, 2 campur dengan 3 sama dengan 5. Jadi M3 sini adalah 5 kg per second. Ini adalah mengikut hukum yang atas tadi ni. Okey. Multiple inlet and exit. Maksudnya kalau macam ni, dia ada beberapa inlet dan juga exit. Jadi total inlet M dot sama dengan total outlet. Kalau macam ni, 2 inlet sama dengan 1 outlet lah. Maksudnya terus. So jadi single stream. Okay, M1 sama dengan M2. Ini kalau satu line sajalah. Maksudnya satu inlet, satu outlet. Ini adalah M1.1. Ini adalah M.2. Ini untuk bahagian ni. Okay, ini rumus ni asal daripada yang kita bincangkan tadi sebelum ni. Row 1 ini adalah area, ini adalah dia punya velocity. Velocity. Kadang-kadang confuse juga kan. Velocity ni sebenarnya. Kalau awak nak cek balik, kilogram per meter cube kali dengan meter per second. A adalah area. Jadi tinggal kilogram per second. Ini adalah velocity. Dah confuse juga ni. Sama lebih besar ataupun lebih kecil kan. Velocity. Okay, many engineering device such as macam nozzle, diffuser, turbine, compressor, pump involve a single stream, only one inlet and one outlet. Jadi ada macam nozzle, nanti kita akan bincang lah. Nozzle tu apa, diffuser apa, turbine dan juga compressor, pump dia ada one inlet dengan juga one inlet, one outlet. Okay. Okay, kita sekarang nak analisis, energy analysis of steady flow. Kita nak analisis steady flow. Kita ada step. Saya kat sini saya nyatakan step by step supaya anda tak keliru lah. Step yang pertama, the mass balance for general steady flow system. Dia punya persamaan dia m.in equal by m.out. Dan unitnya adalah kilogram per second. Step yang kedua pula, the mass balance for single stream, one inlet and one outlet. Satu masukkan, satu keluaran. Okey, sebelum kita pecahkan juga. Kalau dia untuk one inlet dengan one outlet, ni kita dah tahu. Kita pun dah bincang. M.1 sama dengan M.2 lah. Mass in sama dengan out, dia sama. So, dia punya ni pun sama. Dia punya density inlet
dia punya velocity, inlet, satu ni, ini inlet A ni adalah area, inlet. Ini adalah inlet. Sama dengan rho, velocity dan juga area bagi outlet. Outlet. Jadi satu ni sama dengan inlet. Dua ni adalah outlet. So kita ada gambar rajah lah ni. Ni contohnya satu alat, satu device, satu benda untuk yang heater. Untuk ada one in, air masuk, heater tahu kan kat hotel biasa ada. Okey, ada cold water in, jadi out. Jadi dia punya mass flow rate dia adalah ada one in dan one out. Jadi dia punya mass flow rate dia adalah sama. Okey. Kemudian, okey, dia ada dua step saja sini yang anda kena tahu. Okey, formula untuk flow rate. Dia ada macam-macam formula yang untuk flow rate yang kita dah bincangkan sebelum ni. Kita pun dah tahu. M dot sama dengan kilogram per second. Ini adalah unit kena tahulah, penting. Jadi kat sini saya dah tunjukkan lah macam mana dia punya ni. Unit-unit, setiap ni adalah area. Ni adalah dia punya ini adalah velocity, sorry ini ada silap sikit. Ini adalah velocity. Ini adalah specific volume. Volume Okey. Jadi apabila kita selesaikan, unit yang akhir adalah kilogram per second. Ini awak boleh selesaikan secara matematik. Ini mudah saja. Awak boleh selesaikan sendirilah. Okey, kemudian B pula dia ada ini ada apa ni? Volume flow rate bagi ini Q dot. Bagi dengan specific volume pun terhasilnya adalah macam ni. Meter cube per second. Bagi kalau kita jatuhkan jadi darab kilogram per meter cube. So kita selesaikan tinggal kilogram per second. Inilah. Begitu juga dengan C, rho A dengan velocity. Ini velocity kita selesaikan, kita potong sini, potong sini, tinggal kilogram per second. Okey, kalau yang ni berkaitan dengan rho dengan volume flow rate, kilogram per meter cube, kita potong sini. Tu tinggal unitnya adalah kilogram per second. Okey, lepas tu general energy balance step 3. Ini kita dah belajar sebelum ni. Sebelum ni yang kita belajar first law of thermodynamics. Energy in E dot tolak dengan E dot out sama dengan differential of energy system bagi dengan dt. Okey, ni rate of E dot in tolak dengan E dot out, rate of net energy transfer by heat, work and mass, ataupun heat Q, work W, mass. So DE per system bagi dengan DE system bagian dt ada rate of change in internal kinetic and potential energy. Ada tiga sini. Okey, energy, tenaga-tenaga. So kalau untuk steady state, kena ingat steady state aja untuk rate of change in kinetic, internal kinetic potential energy ni kita assume dia sebagai kita zero. Sebab dia steady state. Aliran mantap, kita maksudnya daripada inlet sampai outlet tu dia sekata je, mantap. Maksudnya aliran, contoh kalau satu inlet, contohnya 1 kilojoule, keluar pun jadi 1 kilojoule, sama saja. Jadi so kalau E dot sama ni di E per sistem kosong, so ni E dot in sama dengan E dot out. Jadi unit kena tahulah kilowatt. Saya dah tunjukkan step by step di sini. Okey, step yang keempat, total energy of flowing fluid, aliran yang mengalir. Okey, sebelum ni kita dah ada belajar dalam chapter yang pertama, tak salah saya. Kalau bukan untuk aliran mengalir, ada E sama dengan internal energy campur kinetic energy campur potential energy. Ni ada internal energy, kinetic energy, potential energy. So dia punya formula dia U campur dengan V kuasa 2 bagi dengan 2 campur dengan GZ. Kalau flowing fluid, ini adalah delta campur dengan PV, ni pressure, V adalah specific volume, campur dengan U, campur dengan, ini adalah internal energy, kinetic energy, potential energy.
So apabila selesaikan tinggal yang ada adalah ni. Yang selesaikan. Dia ada dua lah. Flowing fluid ataupun non-flowing fluid. Tapi kita ambil yang ni lah. So remember 1 kilojoule per kilogram sama dengan 1000 meter square per second square. Sebab apa ini meter square? Sebab sini ada unit. Ini ada meter laju kuasa 2. Ni V kuasa 2 maksudnya meter per second kuasa 2. So jadi meter square per second square. So macam mana nak tukarkan kepada kilojoule per kilogram sebab ini unit dalam kilojoule. Kilo per kilogram, ini kilojoule per kilogram, ini adalah kilojoule per kilogram. Ini pun kilojoule per kilogram. Kalau ni gravity meter per second square, Z ni adalah ketinggian ataupun ni, jadi kali dengan meter. Jadi meter square per second square. Jadi kena convertkan dia, tukarkan dia kepada kilojoule per kilogram. Jadi rumusnya saya dah beri kat sini. Di mana 1 kilojoule per kilogram sama dengan 1000 meter square per second square. So kalau 1 meter square per second square bersama dengan 1 per 1000 lah. Kilojoule per kilogram. Okey. Okey, ni satu-satu control volume. Ada satu piston, ada area, dia punya velocity, volume, ada force, ada pressure dan juga mass. Tengok ni. Okey. Ini adalah untuk general energy equation for first law of thermodynamics. Kita dah bincangkan lagi sebelum tadi. Ini adalah energy balance untuk first law of thermodynamics. So apabila kita steady state saja, differential of energy system bagi time ni adalah 0. Jadi E in sama dengan E out. Energy balance. Ini untuk steady state. Kalau unsteady state, dia tak sama dengan 0. So nothing that energy can transfer by heat, work and nothing. Bukan nothing. Nothing. Ada heat, ada work, ada mass only. So bila kita pecahkan lagi, kat sini kita ada heat. Heat apa? Oleh kerana dot ni, kalau awak ada tahu pasal dotnya ni adalah berkenaan dengan time. Energy unitnya adalah kilojoule. Kalau ada dot je time, bagi sekarang time, second. Jadi kilojoule per second sama dengan kilowatt. Itu kena ingatlah. Benda asas ni. Okey, kalau dalam energi ni, dia bagi tahu ada heat adalah Q, work W, mass adalah M dot. M. Okey. Theta ni apa? Rujuk pada yang atas tadi. Saya tunjukkan theta ni. Flowing fluid, kalau aliran mengalir, theta ni dia punya ni adalah ini dia punya rumus dia. So apabila kita dah tahu energy in sama dengan out, dia sama energy in sama dengan out. Bentar ya. Okey. Okey. Kalau energy in sama dengan out, so jadi kita masukkanlah ni. So kita dah tahu theta tu apa. Theta ni PV campur dengan internal energy, kinetic energy dan juga potential energy. Okey. Bila kita convertkan dia, tukarkan dia. So tadi tinggal ini. So PV sama dengan, ingat lagi tak kalau untuk entalpi H sama dengan PV campur dengan U. Ini adalah H, entalpi. Kalau awak ingat lagi untuk yang sebelum-sebelum ni lah. Jadi kita convertkan dia ni, PV campur U sama dengan entalpi. Entalpi. So theta sama dengan H campur dengan V kuasa 2 bagi dengan 2 campur dengan GZ. Inilah dia untuk yang ini. In sama dan out juga sama. Ataupun sini saya dah tunjukkan dia punya step dia lagi. Very important. Maksudnya sangat penting. So saya masukkan nilai theta tadi dalam ni, persamaan ni. Jadi Q in campur dengan W in, work in. Untuk mass in, mass campur dengan H, campur dengan V kuasa 2, campur 2, campur dengan GZ, in. Untuk in. Begitu juga dengan out.
So, ataupun kalau kita nak abaikan ni, nak buang tot ni ataupun dot ni, time, dia kalikan masa lah. So, yang dot ni hilang lah. Jadi, dia punya persamaan, dua persamaan ni. Ini kalau ada unitnya adalah kilojoule per second. Yang ni adalah kilojoule. Ni kilojoule per kilogram, sorry. Ni adalah kilojoule per kilogram second. Sebab ada time. Dot ni time. Ada rate. Okey, ni ada dua lah. Maksudnya awak kena faham. Kalau boleh kena faham, jangan hafal lah. Tapi tak apa, dalam ujian ataupun test awak open book kan. Tak ada masalah kot bagi saya. Okey, kalau 1 adalah in, 2 adalah out, kita nak selesaikan secara mudah. Pening juga tulis in, out lah. Kita tulis 1 sebagai in, 2 sebagai out. Ya? Oh, baru nak masuk kelas. Oh. Siapa tu? Dah. Lama dah buku dekat 1 jam. Setengah jam tapi tak apalah. Nanti awak boleh tengok dalam video saya. Okey, kalau kita tukarkan 1 sebagai in, 2 sebagai out, kita tukarkan sajalah. In jadikan nombor 1, out jadikan dia sebagai nombor 2. Okey, jadi dipermudahkan. Jadi mudahkan, sorry. Ni 2 sorry, ni 2. So, yang dimudahkan adalah inilah persamaan dia. Q1 campur dengan W1, M1 theta 1 sama dengan Q2, W2 campur dengan M2 theta 2. Kalau nak bagi time, nampak titik je lah. Okey. Okey, ni kalau dimudahkan. Okey, kita ambil persamaan ni. Okay, kita nak samakan, maksudnya Q dia adalah kawasan Q. Ni adalah heat. Ini adalah work. Kita pisahkan lah. Maksudnya kita susun bagi cantik lah. So, kalau if, dia jika Q1 sama dengan Q2. Maksudnya nilai Q ni sama dengan Q1 tolak Q2. Dan W sama dengan W2 tolak W1. So, kena ingat lah. So, jadi Q tolak W sama dengan M2 theta 2. Sama dengan M1 theta 1. Kita tengok betul-betul ni. Ni tengok ni. Ni W1 tolak 2. Ni W2 tolak 1. Ni matematik lah. Okey, untuk steady flow, untuk mass pula, M1 sama dengan M2 sama dengan M. Maksudnya untuk steady flow, nilai mass dia adalah sama. So, kita mudahkan dia. Q tolak W sama dengan M theta 2 tolak theta 1. Sebab apa? Mass dia sama. Ini steady. Steady flow. So, M1 sama dengan M2. So, lepas tu, ni dah selesai dah. Habis dah. Selesai. So, untuk first law of thermodynamics, dia ada beberapa rumus yang saya buat kat sini. Untuk open system, energi dia macam mana. Energi in, energi out. Closed system dengan open system sama. Dia punya konsep dia lah. Cuma kalau closed system, open system kita ada potential energy, ada kinetic energy, ada mass in, ada mass out. Kalau closed system, sistem yang tutup, ini semua zero. Saya dah tuliskan di sini. Okey. Saya rasa untuk hari ni kelas kita sampai di sini saja.